Sebagai seorang tokoh politik yang lama dan memang saya hormati, beliau masih lagi gagal memahami tentang peranan seorang ahli parlimen dan seorang ahli Dewan Undangan Negeri. Yang pertama, yang kedua, beliau gagal. Terima kasih abangku. Ada sudah dia. Yang kedua, abang saya ini masih gagal lagi memahami antara fungsi kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Dan yang ketiga, masih gagal lagi memahami bidang kuasa kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan, dan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri seringkali bekerja sama. Kerajaan negeri diwakili oleh ADUN dan parlimen diwakili persekutuan, saling bekerja sama memerlukan antara satu dengan yang lain untuk membangunkan mana-mana tempat. Datuk Speaker, YB, boleh minta penjelasan? YB, sekejap abangku, saya tidak ada masa. Saya 12 minit ya. Oh, 12 minit ya. Minta maaf abangku. Saya nak tanya kegagalan ya. Demi kegagalan itu. Okey. Boleh? Minta maaf, saya tidak ada masa. YB, lama waktu dulu. Yang minta maaf abangku, abangku lembaga. Sebutkan bergerak di dalam kawasan saja. Ya. Yang lain punya bergerak, janganlah. Datuk Speaker, saya kada menjawab. Okay. Sebab kawasan saya disebut. Ya, itu jadi kalau saya tidak menjawab. Ya, pribadi tak boleh disebut. Ha? Kemarin pun dia pribadi juga. ADUN Kuamut dia cakap. Saya tidak pernah cakap pribadi ya. Oke. Okay. Sebab saya ini matang punya orang. Oke, okay, oke. Okay. Bukan tidak paham pentadbiran kerajaan negeri dan persekutuan yang bawa masalah. Saya tidak ya. Memberi. Saya ini lebih sudah orang kata micet daripada segala-galanya. Yang berhormat ini, saya tahu sejarah. Kalau membuat semua cerita sejarah yang berhormat, bagaimana anda masuk politik, saya cerita, boleh? Sama-sama kita. Saya tidak memberi leluan. Yang berhormat dulu masuk politik, terus mana? Terus saya yang bawa. Saya jangan cakap banyak, jangan tembirang. Saya tidak memberi leluan. Dengan saya jangan tembirang, orang lain berhormat boleh tembirang. Datuk Speaker, saya tidak tahu kau salah orang ataupun kau yang salah orang. Saya tidak pernah salah orang. Yang berhormat, Datuk Speaker, saya tidak memberi leluan. Yang berhormat merangka-rangka okay, semasa menjadi wakil. Datuk Speaker, saya tidak memberi leluan. Semasa menjadi adun merangka-rangka. Datuk Speaker, saya tidak memberi leluan. Datuk Speaker, saya tidak memberi leluan. Ya, tiada jangan main personal sini, tidak boleh. Yang berhormat, lamak sila duduk dah. Ya, saya duduk. Ya, tapi suruh dia jangan tembirang. Datuk Speaker,